Individu yang ingin mencuba pulang berhari raya di kampung dengan merentas negeri harus melupakan hasrat mereka bagi mengelak dikenakan tindakan tegas. Peringatan itu disuarakan Menteri Kanan Keselamatan, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob yang turut kesal dengan peningkatan jumlah kenderaan merentas negeri semalam berbanding hari sebelumnya. Jelasnya, sebanyak 1,248 kenderaan diarah berpatah balik oleh PDRM kerana tiada alasan kukuh untuk merentas negeri berbanding 508 buah kenderaan pada Jumaat. Maknanya, lebih daripada sekali ganda rakyat yang cuba untuk curi-curi pulang ke kampung dengan berbagai-bagai alasan. Masih lagi nak balik ke kampung. Jadi saya haraplah, saya dah sebut semalam, tak perlulah ya cuba untuk balik ke kampung setelah bersiap sedia daripada lepas sahur nak balik kampung bawa anak isteri dan sebagainya sampai ke sekatan jalan raya berpatah balik. Tambahnya, tiada jaminan bagi individu yang berjaya melepaskan diri dari sekatan jalan raya akan terlepas daripada tindakan apabila mahu pulang semula ke ibu kota. Dalam operasi semalam, polis telah menahan 132 individu atas kesalahan melanggar SOP PKPB dan kesemua mereka telah direman.